Okey, okey. Okey, sini ada. Oh, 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 oh. Ada seekor ular sini. Op, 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 op. Oh, oh, okey. So dekat depan saya ni ada seekor anak ular. Tapi saya rasa ni bukan anak ular berbisa lah. Maybe anak ular sawa macam tu lah kot. Dia kontainer ni pula warna kuning. Susah nak tengok ular apa. Biasalah bila musim panas macam ni, ada kemungkinan lah ular datang kat rumah kita. Lagi-lagi rumah yang macam saya, rumah sebelah hutan je. Tu yang saya beli benda lah ni. Ni apa ni, pengepit tangkap ular, tak tahu lah. Nanti saya tak link Shopee. Benda ni daripada tahun lepas sebenarnya. Ular masuk rumah saya tapi saya tak tahu nak ambil macam mana. Ending dia pakai penyapu dengan kop sampah je lah. Sekarang dah ada ni memang obvious lah. Senang sangat. Kita tekan bawah ni macam penyepit buah rambutan pun lebih kurang agak lah. Tekan bawah ni. Betul depan dia kita boleh ni. Masukkan kepala ular kat badan dia ke mana kan. Tekan. Yang penting dekat sikit dengan kepala lah. Sebab kalau kita pegang ni kat hujung ekor, nanti dia boleh melilit sampai ke badan kita kat sini. Dia panjang. Tapi kalau tengok saya pegang ular ni dah macam dah hujung kat arah ekor ni. Dah hujung-hujung belakang badan dia tu. Patutnya tengah sikit. Itulah. First time kan. Ni first time saya guna ni. Noob lagi. Kita buang kat luar. Hujung jauh sikit. Jom. Okey, itu ular kecil. Mungkin ada yang tanya tau, bang, abang kan berani buat, asal tak cekup je kepala ular tu? Kata ular bukan ular berbisa. Ni selalu cabaran yang saya selalu dapat lah. Sebab saya dah buat guna nama brand Berani Buat. Lepas tu orang suka cabar saya buat benda macam-macam. Cabar saya buat ini, cabar saya buat itu. Macam-macam saya kena cabar. Daripada komen sampai ke PM, sampai ke email ada orang cabar saya. Siapa suruh buat brand Berani Buat? Memang orang akan cabar lah sebab kata berani sangat kan. Okay. Untuk cabaran-cabaran ni, first kita kena tahu maksud berani tu apa. Kalau ikut Dewan Bahasa, berani ni boleh bawa maksud kepada tidak takut. Okay. Dan satu lagi adalah tidak pengecut. First tidak takut. Saya tak setuju pasal tidak takut. Contoh ini saya ada komputer bogel ni. Saya boleh steady je sentuh dekat dia punya bahagian motherboard ni. Banyak konduktor elektrik dalam tu kan. Saya sentuh sini, kat sini, belakang tu saya sentuh. Padahal ini dah cocok kat plug ni. Tengok saya turn on pakai pembaris ni. Saya sentuh sini, terus hidup. Nampak atas tu, kipas tu dah berpusing. Nanti kejap lagi grafik card ni akan hidup. Tunggu jap. Dia akan berpusing, berpusing, menyala, nampak hidup. Selamba je saya pakai jari kan sentuh dalam tu. Kalau kita ikut definisi berani tu adalah orang yang tidak takut, adakah saya berani tadi? Berani meletakkan tangan saya pada komponen komputer walaupun saya dah cucuk plug elektrik situ. Kalau tanya saya, itu bukan berani. Sebab saya tahu. Saya tahu dalam komputer tu voltage rendah, tak lebih 100 volt. Dia dalam dalam 12 volt sahaja, 12 ke 24 lah tak silap saya. Rendah saja voltage dia, dan bila voltage rendah, elektrik tu tak boleh melompat ataupun tidak boleh melalui sesuatu benda yang rintangan dia tinggi. Macam badan kita ni, kita boleh jadi konduktor elektrik. Semua benda boleh jadi konduktor elektrik jika voltage tu cukup tinggi. Tapi disebabkan voltage tu rendah, badan saya sebagai manusia ni ada rintangan dalam badan kita. Rintangan ni tak cukup untuk membolehkan elektrik tu melalui badan saya. Jadi saya rasa selamat. Saya tahu saya selamat dan saya boleh sentuh tanpa risau apa-apa. Mungkin orang lain yang tak tahu pasal komputer tu kata macam, "Ui, beraninya letak tangan situ kan." Tapi bagi saya itu bukan benda yang berani. Saya lebih prefer maksud berani adalah pada satu lagi makna, iaitu berani itu adalah tidak pengecut. Pengecut ni membawa maksud kita ada ketakutan, tapi kita tak lawan ketakutan tu. Walaupun sebenarnya penting untuk kita lawan ketakutan tu, tapi kita tak nak lawan ketakutan tu. Kita give up. Senang sangat give up dengan ketakutan kita. Itu kita panggil pengecut. Orang berani adalah orang yang tidak pengecut, di mana dia ada satu benda yang dia takut, tapi dia berjaya lawan ketakutan tu dan buat. Itu berani. Contoh, kita lompat dalam air pada ketinggian 10 meter. Tinggi 10 meter. Lompat ke bawah. Kalau tanya saya gayat lah. Saya takut.
Kalau masa saya takut tu, saya lompat juga, itu tindakan yang berani. Kalau saya tak takut, saya pergi diri dekat ketinggian 10 meter, saya tengok bawah, okey, ini dalam 10 meter lebih, saya saja lompat lagi tinggi lagi. Tambah dalam satu kaki lagi, lompat, terjun bawah, tanpa rasa apa-apa. Tak rasa thrill sangat pun. Itu bukan saya berani. Itu saya dah biasa dan tak ada apa-apa bagi saya. Saya tak perlu melawan ketakutan saya. Untuk platform Berani Buat saya ni, berani yang saya pegang adalah maksud berani di mana orang tu menghadapi ketakutan dia. Dia takut dan dia cuba lawan rasa takut dia. Bukan maksudnya saya ni boleh buat semua benda, tak ada masalah, saya tak takut langsung. Bukan. Saya banyak benda saya takut. Contoh ular tadi. Saya takut dengan ular. Saya tak boleh datang-datang kat ular. Oh, ada ular. Cekap kepala dia macam orang pro kan. Masuk dalam plastik, ikat, buang ke apa. Itu bukan saya lah. Saya takut dengan ular. Jadi, untuk saya melawan ketakutan saya tu macam mana? Dengan ilmu. Kena ada persiapan, kena ada ilmu. Bila kita ada ilmu, kita ada knowledge tentang sesuatu tu, kita lebih mudah untuk menghadapi ketakutan kita. Itu berani buat. Saya nak ajak orang untuk buat sesuatu yang dia rasa dia tak confident, dan buat disebabkan dia dah ada knowledge sikit. Contoh ular tadi, sebelum ni saya tak ada knowledge langsung pasal nak tangkap ular macam mana, tapi saya tambah knowledge saya. Kalau sebelum saya risau nak pegang ular tu, saya tak tahu apa spesies apa ular tu, berbisa ke tidak berbisa, tak confident kan. Saya belilah penyepit. Nampak, saya sediakan, saya tambah knowledge saya sediakan peralatan yang bantu saya supaya saya boleh menghadapi masalah tu, menghadapi ketakutan saya. Tangkap ular, masuk dalam bekal besar, tutup, pergi buang kat luar, jauh sikit daripada taman saya. Bila saya dah ada knowledge, saya dah ada pengalaman, saya lebih confident untuk menghadapi ular pada next time. Mungkin ular, saya dalam rumah ni sejak pindah sini dalam 4 kali lah ular masuk. So far ular-ular tu tak besar lah. Memang kecil-kecil, panjang-panjang ni je lah. So saya boleh handle lagi lah. Andai kata masa depan ada masuk lagi yang panjang sikit, mungkin saya confident lagi. Sampai setakat maksimum dia, saya confident rasanya setakat panjang penangkap ular tu, penyepit ular tu kan. Saya rasa maksimum tu saya berani lah. Kalau dah sampai lebih panjang daripada badan saya ni, mungkin dua kali ganda badan saya ni, memang saya akan panggil bomber ke apalah. Tak adalah saya tangkap seorang-seorang. Tapi kalau yang under kategori ataupun under size yang saya boleh handle, saya boleh handle. Sebabnya saya dah ada knowledge sikit, saya ada pengalaman. Jadi saya ada confident. Dan untuk kita confident ni, kena calculate dia punya risiko. Ada risiko ni berbaloi untuk kita ambil, ada risiko tak berbaloi. Ada orang main ambil je risiko, tak berbaloi pun dia pergi sebat juga. Orang contohnya, aku bagi kau RM10, kau terjun daripada batu yang tinggi dia 10 meter tu, jatuh turun ke air ni. Kalau korang macam mana? Orang suruh terjun daripada 10 meter tinggi ke dalam air, tak reti berenang, kita tak reti berenang, kita tak pasti kita terjun tu mendarat tu selamat ke tidak, jatuh ke tepi ke, betul-betul jatuh ke air ke apa, kita tak tahu, kita tak pernah buat. Risiko tinggi. Orang cabar kita bayar RM10 je, berbaloi tak? Kita kena ada ilmu, support dengan pengalaman, akan menghasilkan kita punya confident. Kita punya keyakinan diri kita tu. Kita boleh buat ke tak boleh buat. Dan kita nak tentukan kita boleh buat ke tidak boleh buat, kita kena calculate kita punya risiko. Adakah sesuai risiko kita nak buat ni? Berbaloi ke tidak? Kalau macam saya tadi tu, tangkap ular tu, berbaloi tak risiko dia dengan saya punya confident level, ilmu dan pengalaman saya? Kalau saya rasa berbaloi, saya cuba tangkap. Kalau ular tu dah besar sangat, memang kalau saya tangkap pakai penyepit ular tu, nak buka kepit kepala ular pun tak lepas sebab kepala ular tu besar lagi. Jangan buat kerja gila lah pergi tangkap seorang-seorang. Panggil bomber ataupun memang orang yang pandai buat ular ni, biar dia settlekan. Maybe saya boleh buat satu video saya pergi belajar dengan orang macam mana nak menghadapi ular yang berbisa ataupun yang besar sikit daripada saya. Alright, itu je. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Saya dah selitkan sikit tentang berani buat ni, di mana berani buat ni bukan tentang saya nak tunjukkan saya berani buat semua benda, bukan. Dia tentang saya nak tunjukkan macam mana kita melawan ketakutan kita, buat sesuatu yang kita takut dengan kita belajar pasal benda yang kita takut tu. Kita tambah ilmu, kita buat benda yang simple supaya kita ada pengalaman sikit. Tambah sikit ilmu, tambah sikit pengalaman. Bila dah ada ilmu dengan pengalaman ni, kita akan bertambah confident untuk menghadapi kita punya ketakutan. Okey, saya nak ucapkan terima kasih pada geng Patreon kat bawah ni. Korang tengok video ni, diorang ada support sikit. Sebab duit yang diorang bagi setiap bulan ni, saya gunakan untuk cover cost software editing, content education dekat Berani Buat. So, terima kasih kat diorang. Itu je lah kot.
Kalau tengok banyak lagi video, boleh pergi ke YouTube channel Berani Buat. Ada banyak video kat situ. Playlist pun banyak. Pergi situ. Jumpa dalam next video. Assalamualaikum.